Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Alhamdulillah syukur pada Allah pada 12 Syawal ini dapat sekali lagi kita bertemu di nasi lemak kopi O. Oh, ada satu pantun saya nak jual tapi tak tahu siapa nak jawab, siapa nak beli. <coughs> Makan roti berinti kaya, dicicah roti sedap rasanya. Kalau mengimpi nak jadi kaya raya, sedekahlah selalu tak kira masa. Ada satu cerita saya nak kongsi yang berlaku pada Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Satu hari ada dua ada seorang ibu membawa dua orang anak datang bertemu dengan Sayyidah Aisyah minta makan kepada Sayyidah Aisyah. Bagaimana kita sedia maklum rumah Nabi ni tidak macam rumah kita makanan tak banyak. Maka apa yang dia buat oleh Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin, dia pergi cari ke dapur, ada nampak sebiji buah kurma. Lalu Sayyidah Aisyah pun hulurkan kepada ibu itu. Lalu ibu itu ambil sebiji buah kurma tanpa kata apa-apa. Lalu dibelahlah sebiji kurma itu diberi kepada kedua anak perempuannya. Sebelah di kanan, sebelah di kiri. Lalu makanlah anak berdua tadi tanpa kata apa-apa. Dah makan anak berdua ni tadi. Mereka pun balik. Begitu juga ibunya balik. Dan apa yang berlaku ialah Sayyidah Aisyah Umum Minasih sedih. Sebab tak ada apa yang boleh diberi makan kepada orang yang meminta sesuatu di rumah Nabi hanya sebiji kurma. Lalu tak lama lepas itu Rasulullah balik, bila Rasulullah balik maka Sayyidah Aisyah pun cerita, ya Rasulullah tadi ada ibu datang bawa dua orang anak, Kesiannya, ya Allah, rumah kita ada sebiji kurma saja. Lalu aku beri sebiji kurma itu pada ibunya, ibu tak makan. Ibu tidak mencicip apa-apa, lalu dia belah kurma itu sebiji itu, dia beri pada makan pada anak yang sebelah kanan yang perempuan, sebelah kiri yang perempuan juga, lalu dia balik. Lalu melihatkan kesedihan yang berlaku pada wajah ketara pada wajah Sayyidah Aisyah itu, maka Rasulullah kata apa, jangan bimbang wahai Aisyah. Dia kata, sesiapa yang diuji dengan anak perempuan, nak beri makannya susah, kemudian dia buat baik pada anak perempuan ini. Maka kedua-dua anak ini menjadi sitrom minan nar, hijab daripada api neraka. Maknanya perlindungan daripada api neraka. Betul hanya tuan-tuan, orang yang rajin bersedekah ini, Allah beri perlindungan Setekahnya macam mana? Apa yang diberi kepadanya, istekah kepada anak-anaknya, Allah beri perlindungan. Inilah orang yang paling kaya di dunia dan juga di akhirat. Amin. InsyaAllah mudah-mudahan. Terima kasih Ustaz hmm. Muhammad Azli Abdullah selaku yeah. pengurusi Musyala Orada. Hari ini kita akan yeah. membincangkan tajuk... Uh kaya di hari raya. Wah, wow, Masya, Allah. Allah. Kita kaya lagi, kan? ha, raya lagi kan? Ah, raya lagi <laughs> dalam syawal lagi. Ustaz, so, tadi Ustaz mula dengan pantun. Jual pantun, yeah. saya, ha, beli. Beli, ha, ha. saya beli. Ah, nak beli. Ah. saya beli. Kita ha. dengarkan <laughs> puluh jawapan. Saya jual murah je tu. Okey, saya beli. Eh. roti dimakan dengan saudara. Makan pula di rumah Dewi. Oh, sedapnya suara. Sedekahlah hmm. untuk menjadi kaya. Hmm. Membentuk diri lebih mensyukuri. Oh. Masya Allah, Allah. baca okay. berita dia baca pantun sedap kan? <laughs> tak ada misal. Misal, hari ini kita cakap tentang bagaimana dengan sedekah itu boleh yeah. menjadikan kita kaya, kan? Yeah. kaya Betul. mungkin dalam kaya yang rezeki yang terus mengalir paruah kan tanpa henti. Dan bercakap tentang musolla ar-Roda ni kan ustaz yeah. serta juga muhaffaz, apa yang membuatkan ustaz sebelum ini selaku hmm. guru yeah. 20 tahun berkecimpung yeah. dalam dunia pendidikan Betul. boleh begitu berani untuk uh, mengambil langkah membangunkan musolla hmm. dan juga Mahat Tafiz sendiri. Ha, betul tak? Saya nak jadi kaya sebenarnya. Ha. Hmm, tapi cara memilih kekayaan itu salah. <laughs> Allah. Ha, kata orang, lah, Ustaz ni salah. ni sepatut jadi kaya, kena kerja. Lama-lama sikit, lagi lama kerja, lagi besar gaji. kan. Hmm. Tapi rupa-rupanya kekayaan yang saya pilih itu adalah daripada kita kata bantuan Allah SWT. Bila saya istihara, hmm. saya nak memfokuskan kepada membina masjid, saya nak fokus kepada membina madrasah. Jadi Allah selepas 9 kali saya melakukan istigharah Allah tunjuk pada saya. Rupanya ini kekayaan yang bakal saya saya perkumpulkan hmm. untuk saya, untuk hmm. anak isteri saya, hmm. untuk ibu ayah saya yang dah pergi. Hmm. Ini caranya. Jadi uh, saya memulakan uh, fokus sebenar saya. Oh, kita kata uh, fully strength kita kata. Hmm. Sepenuh tenaga saya untuk membina uh, musala ar al radha alhamdulillah siap tahun ini alhamdulillah dan saya tak nak berhenti di situ sebab alang-alang saya dah pencen pencen mm -mm. pula belum dapat omolin 5 esok baru dapat mm -mm. saja nak beritahu saja <laughs> <laughs> beritahu jadi saya rasa saya kena beri fokus sementara saya tak ada kerja ni mm -mm. untuk membina pula madrasah ...yang berkonsepkan STT, Sains, Tafis dan juga Turas. Di uh -huh. mana anak-anak sini ambil SPM macam sekolah lain. Okay. Kemudian dia belajar hafal Quran. Di sini hafal 30 juzuk. Uh -huh. Dan juga belajar kitab-kitab Turas, kitab-kitab Kuning, kitab-kitab Klasik, Agama. Uh -huh. Supaya mereka ini dapat tiga sekali, tiga serangkai. Uh -huh. Dapat apa, Akademi al Quran dihafal dan mereka ini... Apa mendalami ilmu-ilmu agama ya, itu hasrat kami bercakap tentang itu juga Ustaz, macam ya. mana daripada segi hala tuju dan juga ya. strategi pendidikan yang dibangunkan baik, strategi kami nanti, bila madrasah ini telah terbina hmm. dalam tempoh 2 tahun hmm. sepaling awal, kami mengharapkan 300 orang pelajar di sini ini Uh, dia bersaing dalam pesaran pendidikan mm -hmm. dan juga pesaran pekerjaan selepas keluar nanti. Mm -hmm. Mereka ni ada kekukuhan dan kecemerlangan di sudut akademiknya kerana mereka aliran sains. Mm -hmm. Dalam masih yang sama mereka ni ada kelebihan yang saya sebut sebagai added value. Mm -hmm. Di orang ni hafal Quran 30 mm -hmm. juzuk insya kalau, mm -hmm. jadi engineer, engineer Al -Hafiz. kalau jadi jurutera, jurutera al-hafiz, kalau jadi arkitek, arkitek al-hafiz, jadi pilot, pilot al-hafiz, masya-Allah, mm -hmm. doktor-doktor al-hafiz. Mm -hmm. Kemudian satu lagi tambahan yang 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 mahal pada mereka ni itu mereka ni memahami kitab-kitab klasik agama kalau kita kata nak jadi mufti pun boleh mm. selagi gitulah mm -mm. itu hasrat kita. Ui, hebat tu. Ha itulah doalah no insyaallah. Insyaallah no berjaya dan dalam hati adanya al-Quran. Masyaallah ustaz. Al-Quran di hati. bagaimana caranya untuk mereka di luar sana yang yeah. ingin sama-sama membantu usaha murni ini. Baik terima kasih Mira Kalau tuan-tuan Puan-puan semua rasa mm. nak sama-sama dengan saya. Bukan suruh pencen awal. Tak, tak. Saya je pencen. Ha, tuan-tuan kalau rasa nak bersama dengan musolla Ar-Radah dan Ma'had Ar-Radah nak bina satu saham yang kekal selama-lamanya sehinggalah kita lama dah meninggal dunia kita masih dapat ganjaran pahala. Satunya ialah jom sama-sama kita menyiapkan sedikit lagi baki musolla Ar-Radah yang ada sedikit kita nak turap keliling dan juga simen di keliling apa Musala ar Radah. Yang kedua kita nak mula ni kerja-kerja tapak di Ma'had Ar-Radah ni nampak apa backhoe tu dah uh -huh. mula ratakan dah buat longkang dan kita nak apa nak nak letak apa apa namanya kita pakai kabin sebagai side office uh -uh. di sinilah jadi tuan-tuan kalau tuan-tuan semua kalau sumbang sekarang ni uh -huh. mana meletakkan asas yang kukuh pada saham kita kerana foundation tu kita dah pegang nanti apa saja aktiviti yang berlangsung itu dalam bentuk kebaikan ...pahala mengalir untuk kita Ibrahim. Insya-Allah mudah-mudahan. Dan saya sangat-sangat tertarik Ustaz yeah. saya sebab uh, kurikulum yang dibangunkan yeah. di uh, Mahat Tafiz... dan yeah. juga musola Orada raudah sendiri kan? Tapi khususnya untuk Mahat Tafiz ini... kurikulumnya bersifat holistik. Yeah, Menyeluruh, cover yeah. semua kan. Yeah. Uh, dan insya-Allah mudah-mudahan dengan adanya hmm. Al-Quran di dalam hati betul. ini dapat menjadikan jen itu jen sekarang ni lah, saja Z yang orang panggil ya. Jen jen alfa beta ke lebih insya-Allah mudah-mudahan <laughs> lebih ter tersusun yeah. keperibadiannya. Betul, hmm. kita punya impian tu tinggi. Kita tidak nak anak-anak hmm. kita hari ini hanyut dalam dunia dunia modern moden hmm. ni sebab macam-macam apa penerapan hmm. budaya yang kita kata daripada luar masuk. Hmm. Jadi kita nak ada anak-anak yang belajar sini esok kukuh luar ya. dalam. Mereka bukan sekadar bijak dalam ni, dalam ini dalam masyarakat, dalaman dia Maksudnya, nak rohani mereka itu kemas dengan Al-Quran dan juga pengajian agama yang mereka dapat. InsyaAllah, mudah-mudahan. Baik, terima kasih banyak-banyak Ustaz ha. uh, atas perkongsian hari ini. Semoga usaha muin ini dapat diteruskan yeah. dengan baik sebab kita tahu, yeah. nak tahu bagaimana negara itu suatu hari nanti, lihatlah yeah. generasi mudanya pada waktu betul, sekarang ini, bagaimana betul. akan mereka takbir negara itu nanti baik. Uh, terima kasih ustaz. Uh, semoga dipermudahkan. Kita ameen. nak berhenti berat seketika kerana sebab sini saya akan bersama dengan Muaz. Kita oh. nak berkongsi ada lagi kisah menari dalam Nasi Lemak PO. Kita berhenti berat seketika tetapi ada satu video untuk anda. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasihi sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah ma'had yang berasaskan sains, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah, pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah.